Malam di sebuah rumah terletak di sebuah kampung kecil di kedai penuh dengan ketenangan yang bukan membebankan, malah membalut lembut jiwa, membuat setiap bunyi halus seperti bisikan rahsia. Angin malam berbisik di luar tingkap kayu, bunyi jam dinding berdetik perlahan, dan deruman kenderaan dari jalan kampung yang sepi menjadi latar yang membuat kesunyian itu terasa begitu nyata, seperti kabus tebal yang menyelubungi kalbu. Wan Nur Aisyah berdiri di hadapan tingkap bilik tamu. Selendang sutera nipis berwarna merah jambu lembut melilit di bahunya, menghayati tarian daun-daun kering yang berputar-putar di bawah cahaya lampu jalan yang kuning keemasan. Ia seperti tarian perpisahan musim panas yang akan berakhir, diganti oleh angin sejuk musim hujan. Musim panas itu hampir melabuhkan tirainya, meninggalkan rasa yang mengusik jiwa, rasa yang menenangkan, penuh harapan akan perubahan yang bakal mengubah dunia yang biasa. Di malam itu, Wan Nur Aisyah seorang diri, tapi tidak sepenuhnya keseorangan. Rumah itu tampak sunyi, tapi ada kehidupan yang berdenyut di dalamnya. Anak lelakinya, Faizal, sedang berada di alur serta menghadiri seminar selama beberapa hari, manakala cucunya, Aiman, tidur di rumah rakan selepas majlis sekolah yang penuh gelak tawa dan permainan. Hanya seorang lagi yang tinggal di rumah, suami kepada anaknya, Encik Asman. Dia memutuskan untuk tinggal lebih lama bagi membantu kerja-kerja kecil yang tertangguh sepanjang minggu. Wan Nur Aisyah teringat kali pertama bertemu Azman bertahun-tahun lalu, ketika anak perempuannya membawa lelaki itu pulang ke rumah. Ketika itu, Azman nampak seperti lelaki biasa, yakin, kemas, sedikit pendiam, dengan serius yang tipikal bagi lelaki muda yang sebenarnya menyembunyikan keresahan dan pencarian jati diri. Tahun berlalu, dan dia mula melihat kedalaman dalam dirinya yang tidak mudah dilihat pada pandangan pertama. Bagaimana dia menjaga Faizal, memberi sokongan tanpa paksaan, bermain dengan Aiman sambil mencipta cerita lucu yang membuat cucu itu ketawa hingga perut sakit, serta kepekaannya terhadap kesakitan orang lain tanpa perlu bertanya hanya menawarkan ketenangan. Yang paling mengagumkan adalah kemampuannya mendengar tanpa menyela, tanpa menghakimi, hanya hadir sepenuh hati. Malam itu, Azman duduk di ruang tamu dengan sebuah majalah di tangan, selimut nipis berwarna krem melilit di kaki, dan secawan kopi panas mengeluarkan steam wangi yang bercampur dengan aroma kuih bakar dari dapur. Dia seolah-olah sudah sebati dengan rumah itu, menjadi sebahagian daripada kenangan dan suasana, seperti meja kayu jati yang sudah pudar warnanya atau permaidani yang lusuh tetapi penuh cerita. Namun di balik suasana biasa itu, ada sesuatu yang aneh kerap muncul, pandangan yang bertahan lebih lama dari biasa, sentuhan yang hampir tidak terasa tapi meninggalkan kesan mendalam. Wan Nur Aisyah melangkah masuk ke ruang tamu dengan perlahan, tidak mahu memecahkan keharmonian rapuh itu, melangkah seperti melintasi hamparan daun yang gugur. Kopi belum sejuk ke? Tanya Wan Nur Aisyah lembut, hampir berbisik, takut mengganggu keintiman yang sedang terjalin. Masih panas, macam hati yang tak pernah dingin, jawab Azman sambil mengangkat pandangannya dari majalah, bertentam mata dengannya. Nak tidur awal? Tanya Wan Nur Aisyah, duduk di kerusi berlengan di hadapannya, merasakan jantungnya berdegup sedikit lebih kencang, seolah-olah ada sesuatu yang hendak terjadi. Sudah lewat, esok pun banyak kerja, jawabnya. Wan Nur Aisyah memandang sekeliling, mencari perkataan yang sesuai untuk menggambarkan campuran rasa tenang dan berdebar-debar yang memenuhi ruang itu. Malam ni lain macam, katanya perlahan. Azman menatapnya lama, penuh perhatian, dan di matanya terbit sesuatu yang baru, seperti percikan api kecil. Ya, katanya akhirnya, meletakkan majalah. Saya pun rasa benda yang sama. Dalam diam ni, semua jadi lebih nyata, tanpa toping. Kata-kata itu keluar tanpa dirancang, tapi membawa maksud lebih dari sekadar persetujuan. Ia seperti isyarat perasaan yang selama ini tersembunyi. Wan Nur Aisyah menunduk, menyorokkan kekeliruan di wajahnya, terasa pipinya memanas. Awak penat hari ni ke? Tanya dia, memecah sunyi. Azman tersenyum sedikit, tapi tulus,
Hangat seperti biasa yang selalu menyentuh hatinya. Penat yang nikmat. Udara sini lain, tenang, bersih, jauh dari kesibukan bandar. Saya rasa macam orang lain bila balik sini. Tak perlu berpura-pura kuat atau sibuk. Boleh jadi diri sendiri. Macam mana? Wan Nur Aisyah terlepas tanya, lalu menyesal sebab terlalu ingin tahu. Azman terdiam, meletakkan majalah di lengan kerusi, memandang jauh keluar tingkap. Jujur. Tak perlu berpura-pura, tak perlu main peranan. Boleh jadi diri sendiri tanpa topeng. Suasana jadi berat, seperti udara di dalam bilik tiba-tiba jadi pekat. Perbualan sebegini jarang berlaku tanpa sebab. Wan Nur Aisyah tahu itu dari pengalaman hidup dan hari-hari memerhati manusia. Generasi lama pandai membaca maksud tersirat, menangkap yang tak terucap. Saya rasa macam permata yang berharga. Awak ada sesuatu yang mengganggu? Azman mengangguk diam-diam, penuh kejujuran. Saya pun rasa begitu. Awak lain bila bersama saya. Bukan ibu, bukan mak mentua, tapi wanita dengan segala keinginan, kesedihan, kekuatan dan kecantikan yang datang dari dalam. Kata-kata itu seperti renjatan elektrik, membuat pipi Wan Nur Aisyah membara walaupun dia cuba mengekalkan ketenangan. Azman tak mengalih pandangan, dan kejujuran itu menakutkan dengan ketulusannya. Awak tak pernah cakap macam ni, bisiknya. Tak patut kot. Kita keluarga, ada peranan, batasan, jawabnya tersekat-sekat. Kenapa? Azman bertanya tenang, yakin. Apa salahnya nampak seseorang lebih dari peranan? Bukankah kita berhak jujur, jadi diri sendiri? Nafasnya jadi laju, fikiran bercelaru seperti benang kusut. Dia tidak tahu apa nak jawab. Semua ini berada di tepi jurang yang tajam, bahaya dan menyakitkan, di mana satu langkah boleh ubah segalanya. Tapi di dalam hatinya, dia tidak mahu ia berakhir. Rasa bangkit ini terlalu nyata, terlalu menggoda. Kita dah dewasa, Azman berbisik, melangkah dekat. Kita tahu bila nak diam, simpan rahsia, jaga harmoni. Tapi kalau tak boleh? Kalau tak boleh, suaranya penuh ketakutan yang cuba disembunyi. Kalau ia melangkaui batas, hancur semua yang dibina bertahun-tahun. Azman diam, termenung, kemudian berdiri. Berdiri di sebelah tingkap, begitu dekat sehingga dia terasa hangat badannya dan nafasnya. Mereka berdua memandang ke dalam gelap luar tingkap, seperti memandang cermin yang memantulkan bukan jalan dengan lampu jalan, tapi badai emosi dalam jiwa masing-masing. Kadang-kadang saya rasa saya tak faham apa yang sedang berlaku, bisik Wan Nur Aisyah, memandang daun-daun kering yang menari tanpa arah. Mungkin ini penat, kesunyian, musim panas yang akan jadi kenangan apa yang tak jadi. Azman berpaling perlahan, menyentuh tangan wanita itu, jarinya meluncur lembut di kulitnya. Tangan itu hangat, yakin. Sentuhan itu mengalir seperti kejutan elektrik yang membangkitkan rasa lama yang tertidur. Mungkin ini hidup, katanya perlahan, dalam suara penuh makna. Hidup yang kita tak pernah bagi ruang. Tempat untuk perasaan sebenar, bukan sekadar tanggungjawab dan peranan. Wan Nur Aisyah memejamkan mata, mahu menarik tangannya, kembali ke dunia selamat kebiasaan, tapi tak mampu. Tubuhnya membalas, jari jemarinya menggenggam hangat itu, memaut pada hubungan itu. Sunyi berlanjutan, berat, tapi penuh kata yang tak terucap, emosi yang bertahun-tahun terpendam seperti air di sebalik bendungan. Esok saya akan pergi, Azman akhirnya memecah diam, tapi tidak melepaskan tangan itu. Tapi saya perlu cakap ini, kalau tidak saya meletup. Tak perlu, bisik Wan Nur Aisyah, kali pertama memanggil dia dengan nama kecil. Kata itu menggantung di udara seperti jambatan merentasi jurang. Dia mengangguk, matanya penuh duka. Dia melepaskan tangan itu,
Tapi gemar sentuhan itu masih terasa, berdenyut di nadi. Wan Nur Aisyah berdiri di tingkap sehingga Azman melangkah keluar, mendengar bunyi pintu tertutup perlahan. Barulah dia duduk, merasakan degupan jantung bukan kerana takut, tapi kerana hidup yang bangkit, api lama yang semakin membara. Malam itu dia tidak tidur, memandang siling sambil mengenang setiap pandangan, perkataan, gerak gerinya, tersenyum sendiri tanpa sengaja. Senyuman itu bukan penyesalan atau ketakutan, tapi rasa aneh dan menakutkan bahawa ini baru permulaan. Permulaan yang menjanjikan kebahagiaan dan kesakitan, peluang baru dan kehilangan. Minggu berlalu, tapi bagi Wan Nur Aisyah, 7 hari itu terasa seperti bulan penuh badai emosi dan renungan. Rumah kembali dipenuhi bunyi biasa, Faizal yang pulang dengan riuh rendah membongkar beg sambil bercerita rancak mengenai seminar di Alor Setar, manakala Aiman berlari-lari dengan mainan baru, mencipta kekacauan kecil yang penuh keriangan. Bunyi pinggan mangkuk bertalu-talu di dapur, panggilan telefon bertalu-talu dari saudara mara bertanya kabar, semua seperti biasa di permukaan. Wan Nur Aisyah kembali menjadi ibu dan nenek yang penyayang, penuh senyum dan nasihat, membantu Aiman membuat kerja sekolah, mendengar cerita anaknya dengan penuh perhatian. Namun di dalam hatinya, masa berjalan dengan cara lain, bukan ikut jam atau hari, tapi ikut detik-detik penuh kenangan yang tak henti berputar di fikirannya. Pertemuan terakhir, kata-kata terakhir, keheningan terakhir itu berulang bagai film lama yang diputar tanpa henti. Dan yang paling membekas ialah sentuhan hangat tangan Azman, terasa masih di kulitnya seperti cap yang tak terpadam. Dia sedar, sudah lama dia lupa bagaimana rasanya kehangatan yang datang bukan dari selendang atau selimut, tapi dari tatapan lelaki yang hidup, sentuhan, dan nada suara yang meresap ke dalam jiwa, menggetarkan tali hati yang paling dalam. Faizal bercerita tentang seminar, penuh semangat berkongsi idea dan rakan sekerjanya. Aiman pula bercerita tentang pengembaraan di sekolah dan kawan-kawan. Tapi Wan Nur Aisyah, walaupun mendengar, hatinya melayang kembali ke malam itu bersama Azman, pada kata-kata dan pandangannya. Azman tidak menghubungi atau datang sepanjang minggu, dan kesunyian itu mengganggunya, membuat dia tertanya-tanya adakah dia menyesal akan apa yang diungkapkan. Adakah dia terlupa, kembali ke kehidupan biasa, atau dia juga terseksa, bergelut dengan perasaannya. Suatu petang, ketika Wan Nur Aisyah mencari rempah di dapur untuk memasak, matanya tertarik pada sekotak teh herba beraroma pudina dan lemon yang segar menusuk hidung. Dia tidak ingat pernah membelinya. Terselit nota kecil dengan tulisan Azman yang tidak begitu kemas tapi penuh makna. Jangan lupa nikmati yang indah. Jantungnya berdegup kencang seperti masa muda. Dia faham, Azman masih ingat setiap butir kecil, masih menunggu masa yang sesuai, memberi ruang untuk dia berfikir tanpa tekanan. Keesokan harinya, ketika Faizal keluar untuk urusan kerja di daerah berdekatan dan Aiman bermain di rumah kawan, Azman menelepon. Suaranya tenang, sedikit sera akibat keletihan hari yang panjang, tapi hangat seperti mentari petang. Wan, saya singgah malam ni, boleh ambil alat-alat yang saya tinggalkan untuk kerja baik pulih. Sudah tentu, jawab Wan Nur Aisyah, cuba menahan getaran di suaranya walaupun tangan sedikit menggeletar. Azman tiba jam 8 malam ketika matahari hampir tenggelam, menyiram ruang tamu dengan warna jingga keemasan. Dia memakai baju kemeja kapas bersih, berbau harum sabun dan sedikit wangian kayu cendana. Wajahnya kelihatan letih tapi tegas, dengan aura kekuatan dalam yang membuatnya menarik. Wan Nur Aisyah menyeduh kopi, tak mampu menahan diri untuk tidak membuatnya. Sudah jadi ritual, cara mengisi kekosongan dan membuka ruang untuk berbicara. Mereka duduk di meja kecil di dapur, udara di antara mereka terasa berat, penuh dengan ketegangan dan harapan. Tapi kini, suasananya berbeza. Antara mereka bukan kekosongan, tapi sesuatu yang tak terucap, ikatan, penantian, hubungan yang kian erat. Sepanjang minggu ni saya banyak berfikir, Azman memulakan, mengaduk kopi tanpa menatap mata Wan Nur Aisyah. Saya faham saya nak jujur, walaupun salah, gila dan berisiko, walaupun mungkin akan ubah segalanya. Wan Nur Aisyah diam, memberi ruang padanya untuk meluahkan isi hati. Jantungnya berdegup kencang seperti gendang rebana waktu kenduri. Awak wanita yang ubah dunia saya,
katanya akhirnya menatap penuh kehangatan. Saya tahu ia kejam dengan semua keadaan keluarga peranan. Wan Nur Aisyah menunduk menatap cawan kopi, rasa emosi membasahi dada. Tak kejam, bisiknya perlahan. Hanya tak kena masa. Macam mana ada masa yang kena? Hidup ni tak pilih masa. Kadang datang tanpa diduga, balas Azman dengan nada sedih. Perasaan pun tak ikut jadual, tak ikut kalendar. Keheningan menebal. Hanya bunyi mesin kopi di dapur yang berdengung perlahan menjadi pengingat realiti. Saya takut, Azman. Wan Nur Aisyah berbisik, mengumpul keberanian, memandang terus ke matanya. Takut akan hancurkan segalanya, keluarga, kepercayaan, terutama Faizal. Dia takkan faham, itu akan hancurkan hatinya. Katanya tenang, tanpa drama tapi dengan kedewasaan yang matang. Saya takut saya akan menyesal sepanjang hidup kalau diam saja. Saya tak boleh pura-pura tak rasa apa-apa. Itu membakar dari dalam. Wan Nur Aisyah bangun, melangkah ke tingkap, memandang kota yang mulai gelap dengan lampu-lampu berkelip jauh di sana. Azman tetap di tempatnya, matanya lebih tajam, penuh perhatian dan kasih sayang. Saya bukan budak 15 tahun yang terbakar dengan nafsu tanpa fikir panjang, katanya perlahan, bersandar pada jendela sejuk. Dan bukan 20 tahun yang berangan tentang dongeng dan cita-cita. Saya dah lalui banyak, kehilangan, kekecewaan, tahun-tahun sepi. Saya tahu macam mana cerita macam ni berakhir, dengan luka dan serpihan jiwa. Kalau mungkin tak perlu berakhir begitu. Azman mencelah, bangun dan melangkah dekat. Awak nak kehangatan saya, wanita yang lebih tua 20 tahun, yang ada beban pengalaman dan kenangan, yang ada garis halus di wajah. Saya nak kehangatan yang awak bagi, walaupun hanya diam, cuma dengan kehadiran, mengisi hari-hari saya dengan makna. Untuk pertama kali, dia menyebut kata itu. Awak, kata itu tergantung di udara, seperti jambatan di antara dua dunia. Wan Nur Aisyah tidak membetulkannya, tidak menghalangnya, hanya menerima, merasa kelegaan yang mengalir. Kalau esok semuanya berubah, dia bertanya perlahan, penuh keraguan. Kalau awak berubah fikiran, jumpa yang mudah, tanpa beban. Azman berdiri, perlahan mendekat, memegang tangan Wan Nur Aisyah dengan lembut, menggenggamnya penuh kasih. Saya bukan budak kecil, bukan cinta monyet. Saya lelaki dewasa yang tahu awak beri saya lebih dari sesiapa pun dalam hidup saya. Pengertian, kehangatan, kejujuran, sesuatu yang tak boleh dibeli. Tangan Wan Nur Aisyah bergetar dalam genggamannya, tapi dia tidak menolak, merasakan ketakutan hilang sedikit demi sedikit. Saya tak tahu boleh atau tidak, bisiknya pecah. Suara saya serak sebab rasa macam nak menangis. Tak perlu buat keputusan sekarang. Tiada kata janji, tiada rancangan. Cuma ada saya dan awak di sini, di saat ini, katanya lembut. Mereka duduk berdampingan, tanpa pelukan atau sentuhan lebih jauh, cuma bersama dalam sunyi yang besar, tulen, yang hanya ada antara dua insan yang sudah faham perasaan mereka, takut untuk mengaku tapi tak mampu nafikan. Malam itu, Wan Nur Aisyah tidak pernah sangka hatinya akan berdegup kencang sekali lagi, selepas bertahun-tahun sunyi dan rutin. Suara dan pandangan itu membangkitkan kenangan muda yang lama terkubur. Mereka tidak berbicara tentang masa depan malam itu, tapi ia telah bermula tanpa disedari, seperti fajar yang mewarnai langit dengan warna merah jambu lembut. Azman mencium perlahan jari Wan Nur Aisyah sebagai tanda selamat tinggal, ringan seperti angin malam, lalu berlalu tanpa menoleh, meninggalkan gema kehangatan yang mengisi malam. Wan Nur Aisyah duduk di tingkap, mendengar bunyi malam kota, desiran daun dan langkah pejalan kaki yang jarang lalu, dan untuk pertama kali dalam bertahun-tahun, dia tidak merasa kesunyian. Dalam jiwa sesuatu yang baru tumbuh, rapuh tapi hidup, seperti bunga pertama musim bunga yang mekar. Malam itu, segala-galanya berubah, bukan dari luar. Hari-hari seterusnya berlalu dengan irama yang berbeza dari kebiasaan di rumah Wan Nur Aisyah di Sungai Petani. Bunyi pinggan mangkuk pagi, gelak Aiman yang bermain dengan gadget, dan celoteh Faizal yang sibuk dengan kerjaya menjadi latar yang nampak biasa. Tapi di dalam hatinya, semuanya bergolak dengan lembut. Azman menjadi satu kehadiran yang semakin suka diabaikan, bukan hanya sebagai menantu tetapi sebagai sahabat dan teman yang memahami jiwa.
Dia datang tanpa gangguan, dengan tangan cekap membaiki kerusi kayu yang goyang, menukar mentol lampu yang malap, dan kadang-kadang hanya duduk diam mendengar cerita lama Wan Nur Aisyah. Malam-malam mereka duduk di beranda, di bawah cahaya lampu taman yang redup, berbual tentang impian, kegagalan, dan keindahan hidup. Wan Nur Aisyah biasanya mengenakan baju kurung sutera lembut berwarna ungu muda, rambutnya yang mulai beruban disisir rapi, dengan rantai emas nipis berkilau di leher. Azman pula memakai kemeja batik dan seluar kain kelabu. Wajahnya yang sedikit berkedut menunjukkan pengalaman hidup, tapi senyumannya tetap muda dan penuh kehangatan. Suatu malam, ketika angin sepoi-sepoi meniup dedaun kelapa yang berayun di halaman, Wan Nur Aisyah bertanya, kalau Faizal tahu, macam mana dia akan terima? Azman tersenyum, menyuapkan segenggam buah lungan ke mulutnya. Faizal? Dia kuat, cuma dia takut kehilangan keluarga dia. Sama macam kita. Tapi kita tak boleh hidup dalam ketakutan, Anti. Kadang, kita kena berani ambil risiko. Wan Nur Aisyah ketawa kecil. Risiko? Kalau aku muda, aku dah jatuh tergolek macam durian runtuh. Azman ketawa. Kalau jatuh, aku akan tolong angkat. Jangan risau, aku bukan budak nakal. Mereka terbahak-bahak. Bunyi ketawa mereka memenuhi ruang sunyi malam itu. Tapi di balik gurau senda, ada ketegangan yang tak dapat disembunyikan. Mereka tahu, jalan yang dipilih bukan mudah. Suatu petang, ketika Wan Nur Aisyah sedang mengemas kotak gambar lama, dia menemukan sebuah album foto yang penuh dengan kenangan keluarga. Di halaman pertama, ada gambar Azman yang diambil secara diam-diam, dengan catatan di bawahnya, musim panas dalam hidupku. Wan Nur Aisyah tersenyum, mengusap gambar itu perlahan-lahan. Tiba-tiba, telefon di meja berdengung. Panggilan dari Faizal. Suaranya sedikit tegang. Mak, kita perlu bercakap. Saya balik awal hari ini. Hati Wan Nur Aisyah bergetar. Dia tahu, perbualan itu akan mengubah segalanya. Namun, ada juga sesuatu yang lebih dalam menanti di balik kata-kata Faizal. Azman masuk ke ruang tamu, memandang wajah Wan Nur Aisyah yang sudah berubah. Apa yang berlaku? Tanyanya perlahan. Ada sesuatu yang tak boleh aku elak lagi, jawab Wan Nur Aisyah, menarik nafas panjang. Ini baru permulaan, Azman. Kita perlu bersiap sedia. Malam itu, di tengah gelap malam, rahsia yang lama terpendam akan terbongkar. Dan segala-galanya akan berubah. Pada saat itu, sebuah getaran di telefon Azman membuatnya terkejut. Mesej tanpa nama pengirim. Jangan biarkan kisah ini berakhir di sini. Ada yang menunggu untuk kau ketahui. Azman memandang Wan Nur Aisyah dengan mata yang penuh teka-teki. Kau rasa, kita belum habis cerita? Wan Nur Aisyah mengangguk perlahan. Ini baru bab pertama. Malam itu, rahsia dan misteri menanti untuk diungkap. Dan siapa sangka, di tengah ketenangan kampung Sungai Petani, kisah cinta dan pengkhianatan akan berputar dengan Suasana pagi di rumah Wan Nur Aisyah berubah menjadi tegang selepas panggilan Faizal malam tadi. Cahaya matahari yang biasanya memancar lembut menembusi langsir, hari itu terasa seolah-olah menerpa dinding dengan tajam, menyulut rasa was-was dalam dada. Wan Nur Aisyah mengenakan baju kurung rona peach yang sederhana, kainnya yang ringan membalut tubuhnya dengan anggun, manakala rambutnya yang diikat longgar kelihatan sedikit kusut, tanda malam yang panjang tanpa tidur. Di ruang tamu, Azman duduk termenung di atas sofa, memegang cawan kopi yang sudah sejuk. Matanya menatap kosong ke arah bingkai foto keluarga yang terpacak di meja sisi. Wajah-wajah yang sepatutnya membawa ketenangan kini menusuk jiwa dengan persoalan yang belum terjawab. Tiba-tiba pintu rumah terbuka dan Faizal melangkah masuk dengan wajah serius. Dia memakai kemeja lengan pendek berwarna biru laut, seluar slek hitam, dan kasut kulit yang sedikit berdebu, tanda baru pulang dari perjalanan jauh. Pandangan matanya tajam, menandakan bahawa dia membawa berita yang tidak mudah untuk disampaikan. Mak,
Kita perlu bercakap. Suara Faizal berat, seolah-olah menanggung beban yang besar. Wan Nur Aisyah mengangguk, hati berdebar-debar. Azman bangun dan berdiri di sebelah, memberi sokongan tanpa sepatah kata. Mereka duduk bertiga di meja makan kayu jati yang sudah berusia puluhan tahun. Aroma kopi pagi masih tercium samar-samar. Faizal menarik nafas panjang sebelum meluahkan kata-kata yang seperti kilat menyambar. "Saya tahu tentang awak dan Azman," katanya dengan suara perlahan tapi tegas. "Saya tahu dari awal, tapi saya cuba berdiam. Tapi sekarang saya tak boleh sembunyi lagi." Wan Nur Aisyah menunduk, hati seperti tercucuk duri. Azman memandang Faizal dengan mata penuh penyesalan. Faizal terus, "Saya tak marah, cuma saya kecewa. Kita keluarga, dan keluarga itu penting. Tapi saya juga manusia, dan saya rasa terluka." Wan Nur Aisyah cuba mengawal air mata yang mengalir. "Faizal, saya tak pernah berniat menyakiti awak. Semua ini berlaku tanpa dirancang." Azman menambah, "Saya pun tak mahu ini jadi begini. Saya hormat keluarga ni dan saya sayang semua." Suasana jadi hening seketika, hanya bunyi jam dinding berdetik menjadi saksi pergolakan batin mereka. Tiba-tiba Aiman masuk ke ruang makan, wajahnya ceria dengan baju t-shirt kartun dan seluar pendek. Dia membawa sebuah mainan robot yang berkilat. "Mak, Ayah, tengok ni, robot aku boleh bergerak macam orang betul." Ketegangan seketika terurai, senyuman kecil terukir di wajah Wan Nur Aisyah dan Azman. Tapi ketenangan itu cuma sekejap. Faizal memandang cucunya dengan mata yang penuh kesayuan, kemudian kembali menatap ibunya dan Azman. "Ma, Azman, saya nak kita semua cuba cari jalan terbaik. Kita manusia ada salah dan silap, tapi keluarga kena utamakan. Saya tak nak kita hancurkan apa yang kita bina selama ini." Wan Nur Aisyah mengangguk. "Saya setuju. Kita cuba perbaiki untuk Faizal, untuk Aiman dan untuk diri kita sendiri." Dan Azman pula berkata dengan suara penuh harapan, "Kita mulakan dengan kejujuran dan saling memahami." Mereka bertiga saling berpandangan, seperti berjanji tanpa kata bahwa perjalanan sukar ini akan ditempuh bersama. Namun di sudut hati mereka ada satu persoalan yang masih belum terjawab. Siapakah pengirim mesej misteri yang Azman terima malam tadi? Apakah rahasia lain yang tersembunyi di balik dinding rumah mereka? Dan apakah kesan dari pengakuan ini akan mengubah segalanya? Di luar, pepohon kelapa bergoyang ditiup angin, daun-daunnya berbisik seperti mahu menyampaikan rahasia yang belum terungkap. Kisah mereka masih panjang, dan bayang-bayang masa lalu mula menyelinap masuk, membawa misteri yang lebih gelap daripada yang pernah mereka sangka. Malam itu, selepas perbincangan yang penuh emosi, Wan Nur Aisyah duduk bersendirian di beranda rumah yang menghadap ke halaman kecil dipenuhi bunga raya merah dan kuning. Dia memakai jubah batik lembut berwarna biru laut, rambutnya yang sudah mulai memutih disanggul longgar, memperlihatkan leher yang sedikit berkedut namun masih menawan. Cahaya lampu taman menyorot lembut, mencipta bayang-bayang yang menari-nari di tembok rumah. Aroma teh serai yang baru diseduh memenuhi udara, mengusik deria rasa dan membawa ketenangan. Azman masuk dengan langkah perlahan, membawa sekotak kecil berbalut kertas coklat. Dia memakai baju kemeja putih berlengan panjang, lengan digulung hingga siku, wajahnya kelihatan letih tetapi matanya berkilat penuh harapan. "Wan, saya jumpa sesuatu tadi," katanya sambil duduk di sebelah wanita itu. Wan Nur Aisyah memandang sekotak itu dengan penuh ingin tahu. "Apa itu?" Azman membuka pembalut perlahan, memperlihatkan sebuah kotak kayu kecil berukir halus. Dalamnya tersimpan surat-surat lama, beberapa keping foto hitam putih, dan sebuah lencana tentera bersinar pudar. "Saya jumpa ini dalam kotak simpanan arwah ayah saya," jelas Azman. "Ada sesuatu yang saya rasa awak perlu tahu." Wan Nur Aisyah menghulurkan tangan, memegang surat yang bertulis tangan dengan tinta pudar. Surat itu ditujukan kepada seorang wanita bernama Salmah dengan ayat-ayat penuh rindu dan pengakuan rahasia yang tak pernah diketahui sesiapa. "Azman, ini cerita lama yang tersembunyi?" bisik Wan Nur Aisyah, matanya berkaca-kaca. "Yana, kenapa ayah awak simpan semua ini?" Azman menggeleng. "Saya pun tak pasti, tapi ada sesuatu yang tak kena, sesuatu yang selama ini kita tak tahu tentang keluarga saya. Saya rasa ini mungkin sebab kenapa ada mesej misteri tadi." Wan Nur Aisyah menarik nafas panjang, merasakan dunia sekelilingnya berputar. Jadi, selama ini ada rahasia yang kita tak pernah sangka.
Azman mengangguk perlahan. Ya, dan mungkin rahasia itu boleh mengubah segalanya. Mereka berdua termenung, dibalut oleh kesunyian malam yang dalam. Di kejauhan, bunyi serangga malam dan dizir angin menambah suasana misteri yang semakin tebal. Tapi satu perkara yang pasti, Azman berkata dengan suara tegas, kita perlu hadapi bersama, walau apapun yang akan datang. Wan Nur Aisyah tersenyum tipis, menggenggam tangan Azman erat-erat. Kita dah lalui banyak, Azman. Ini cuma babak baru dalam kisah kita. Di luar, bayang-bayang pohon kelapa bergoyang perlahan, seperti mengintip rahasia yang belum terungkap. Dan disinilah, dalam keheningan malam yang penuh teka-teki, mereka memulakan perjalanan mencari kebenaran yang lama tersembunyi. Sebuah kisah yang akan menguji kekuatan cinta, kepercayaan, dan keberanian mereka. Namun, siapakah Salmah yang tertera dalam surat itu? Apakah kaitannya dengan keluarga Azman? Dan bagaimana rahasia lama itu akan mengubah masa depan mereka? Jawabannya masih tersimpan rapi, menanti untuk diterokai dalam bab seterusnya. Pagi yang hening di Sungai Petani disinari cahaya matahari yang lembut, namun di dalam rumah Wan Nur Aisyah terasa ada ketegangan yang sukar disembunyikan. Wan Nur Aisyah mengenakan baju kurung songket warna hijau zamrud dengan sulaman halus di bahagian lengan dan leher, manakala rambutnya yang sudah mulai beruban disanggul kemas menampakkan aura wanita matang yang anggun dan penuh wibawa. Wajahnya yang biasanya tenang kini memancarkan kebimbangan, seolah-olah malam tadi rahasia baru yang ditemui masih menghantui pikirannya. Azman duduk di meja makan, memegang surat lama yang ditemuinya, matanya tidak lepas menatap tulisan tangan yang pudar itu. Wajahnya serius, menyimpan pelbagai persoalan yang belum terjawab. Di sebelahnya, Faizal juga kelihatan resah, duduk dengan tangan bersilang di dada, berdebar menunggu penjelasan dari ibunya. "Ma, siapa Salmah dalam surat itu?" tanya Faizal dengan suara yang sedikit bergetar, cuba mengawal emosi. Wan Nur Aisyah menarik nafas panjang, menenangkan diri sebelum menjawab. Salma itu wanita yang pernah dekat dengan keluarga kita dulu, tapi kisahnya tak pernah diceritakan. Saya pun baru tahu dari surat ini. Azman menambah, saya pikir Salma ada kaitan dengan ayah saya. Mungkin dulu ada rahasia yang disimpan rapat-rapat. Tapi kenapa dan apa yang sebenarnya berlaku, kita kena selidik. Faizal menggeleng kepala, "Mak, saya rasa kita tengah berada di tengah badai. Tapi saya setuju, kita perlu tahu kebenaran walaupun pahit." Wan Nur Aisyah memandang anak dan menantunya dengan penuh kasih sayang. Kita keluarga, apapun yang berlaku kita hadapi bersama, tapi kita kena berhati-hati kerana ada perkara yang mungkin akan mengubah persepsi kita tentang keluarga kita sendiri. Azman mengangguk, betul, kita kena cari Salma. Atau sesiapa yang tahu tentang dia, mungkin dia ada jawapan yang kita cari. Mereka bertiga berhimpun, memulakan perancangan untuk menyelidik kisah lama itu. Di luar, angin menyejukkan suasana, dan dedaun pokok rambutan berbisik perlahan, seolah-olah turut merasakan ketegangan yang melanda rumah itu. Hari-hari berikutnya dipenuhi pencarian maklumat, bertanya jiran lama, menggali arsip kampung, dan menghubungi saudara mara yang mungkin pernah mendengar cerita tentang Salma. Setiap petunjuk membawa mereka semakin dekat dengan rahasia yang selama ini tersembunyi. Namun, semakin banyak mereka gali, semakin jelas bahwa kisah ini bukan sekadar tentang masa lalu, tetapi juga berpotensi mengugat kemurnian hubungan mereka sekarang. Ada pihak yang tidak mahu rahasia itu terbongkar, dan mereka mula merasakan bayangan ancaman yang tidak dijangka. Suatu petang, ketika Wan Nur Aisyah sedang menyusun surat-surat lama di ruang tamu, pintu rumah diketuk perlahan. Dia membuka pintu dan terkejut melihat seorang wanita berusia sekitar 60-an berdiri di sana, berpakaian baju kurung hitam dengan tudung labuh berwarna kelabu. Wajahnya penuh kesan masa, mata yang tajam dan penuh rahsia menatap Wan Nur Aisyah dengan serius. "Salma?" tanya Wan Nur Aisyah dengan suara bergetar. Wanita itu mengangguk perlahan, senyum tipis terukir di bibirnya. "Ya, saya Salma, dan saya membawa kisah yang sudah lama terpendam." Di saat itu, udara sekeliling seolah-olah membeku. Kisah lama yang mereka cari kini hadir di depan mata, membawa janji rahasia yang akan mengubah segalanya. Apakah Salma akan membuka pintu kebenaran atau menyembunyikan sesuatu yang lebih dalam? Dan bagaimana pertemuan ini akan mengubah hidup Wan Nur Aisyah,
Azman, dan Faizal. Jawabannya menanti untuk diungkap dalam babak seterusnya. Salmah melangkah masuk ke rumah Wan Nur Aisyah dengan langkah tenang, namun penuh keyakinan. Baju kurung hitamnya yang longgar bergerak anggun mengikut irama langkahnya, manakala tudung labuh berwarna kelabu menutupi rambut yang sudah mulai memutih, memberi gambaran seorang wanita yang penuh rahasia dan pengalaman hidup. Wajahnya yang berkedut halus menunjukkan usia, namun matanya yang gelap dan tajam memancarkan kekuatan luar biasa, seolah-olah menyimpan cerita yang berat untuk dikongsi. Wan Nur Aisyah mempersilakan Salmah duduk di ruang tamu yang dihiasi perabot kayu jati antik dan langsir berwarna krim lembut. Azman dan Faizal duduk bersebelahan, memerhatikan dengan penuh debaran. Salmah menarik nafas dalam-dalam sebelum memulakan ceritanya. Saya tahu ini semua nampak mengejutkan, tapi saya tak boleh lagi menyimpan rahsia yang sudah lama terbeban dalam hati saya. Kisah ini bermula lebih 30 tahun lalu, ketika ayah Azman masih muda dan kami hidup dalam keadaan yang penuh tekanan dan rahsia. Dia berhenti sejenak, menatap wajah-wajah yang menunggu dengan penuh harapan. Saya bukan sekadar kenalan ayah Azman, saya pernah menjadi sesuatu yang lebih dekat daripada itu, seseorang yang dia cintai, tetapi yang akhirnya terpaksa disembunyikan dari dunia kerana alasan yang sangat rumit. Faizal mengerutkan dahi. Apa yang berlaku, Makcik Salmah? Kenapa semua ini disembunyikan? Salmah menghela nafas panjang. Ayah Azman terpaksa memilih antara keluarga yang baru dan masa lalu yang penuh luka. Monsinya terpaksa pergi, meninggalkan segala-galanya demi kebaikan semua pihak, tapi saya simpan surat-surat itu sebagai kenangan dan sebagai bukti bahawa dia tidak pernah lupa. Wan Nur Aisyah merasa air mata mengalir perlahan, hatinya terasa perit dan penuh simpati. Kenapa awak pilih untuk muncul sekarang? Apa yang mendorong awak kembali? Salmah membalas dengan suara yang lembut tapi tegas, kerana ada sesuatu yang saya perlu beritahu, sesuatu yang akan mengubah pandangan keluarga ini tentang diri ayah Azman dan juga tentang masa depan kalian. Ada pihak yang tidak mahu kisah ini terdedah dan mereka akan berusaha untuk memastikan rahsia ini tetap terkubur. Azman memandang Salmah dengan penuh serius. Siapa mereka? Apa yang mereka mahu? Salmah menunduk seketika. Itu yang akan kita hadapi bersama. Tapi saya di sini bukan untuk merosakkan, tapi untuk membantu kalian memahami dan menerima kebenaran yang selama ini tersembunyi. Malam itu, dalam kesunyian rumah yang penuh dengan bayang-bayang masa lalu, mereka berkongsi cerita yang selama ini terkunci, membuka pintu kepada rahsia yang rumit dan emosi yang dalam. Ikatan keluarga diuji, dan setiap daripada mereka perlu membuat pilihan yang sukar antara kejujuran dan keutuhan keluarga. Namun ketika Salmah mengeluarkan sebuah sampul surat lusuh dari dalam bagnya, semua mata tertumpu pada surat yang tertera nama yang tidak disangka. Nama yang mengancam untuk menggoncang segala-galanya yang mereka fikir kukuh. Siapakah nama dalam surat itu? Pada rahasia gelap yang tersembunyi di dalamnya. Dan bagaimana desa ini akan berakhir? Semua akan terjawab dalam babak yang seterusnya. Surat lusuh itu terhampar di atas meja kayu. Lipatan kertas yang sudah kekuningan menunjukkan usia yang lama. Wan Nur Aisyah menghulurkan tangan dengan perlahan, jari jemarinya yang halus menyentuh tepi surat itu penuh rasa hati-hati. Azman dan Faizal berdiri di sisi, menanti dengan debaran yang semakin mengganas. Salmah duduk tenang, matanya memandang tepat ke arah mereka, seolah-olah bersedia menghadapi apa saja yang bakal terungkap. Wan Nur Aisyah membuka surat itu perlahan, membaca baris demi baris dengan suara yang bergetar sedikit. Kepada Salmah, aku tahu kita terpaksa menyembunyikan ini, tapi aku tidak akan melupakanmu. Aku harap suatu hari nanti semuanya akan menjadi lebih jelas, dan kita dapat hidup tanpa rahsia. Tiba-tiba suara Faizal memecah keheningan. Tunggu, siapa yang tulis surat ni? Nama dia? Wan Nur Aisyah mengangkat pandangannya. Ini ditandatangani Halim. Azman menelan liur, wajahnya berubah serius. Halim, itu nama abang aku yang dah lama hilang. Tapi bagaimana surat ini boleh ada kaitan dengan Salmah dan ayah saya? Salmah mengangguk perlahan. Halim bukan hanya abang Azman. Dia juga lelaki yang membawa rahsia yang selama ini kita cuba elak.
Dia hilang tanpa jejak selepas peristiwa yang menakutkan, dan surat ini adalah satu-satunya bukti bahwa dia masih hidup atau sekurang-kurangnya pernah ada niat untuk kembali. Ban Faizal memandang ayahnya. "Mak Cik, kenapa keluarga kita simpan rahsia ini selama ini? Apa yang sebenarnya berlaku antara Halim dan ayah?" Salmah menarik nafas dalam-dalam. Ada konflik lama yang tak pernah diceritakan. Halim terlibat dengan perkara yang berbahaya, perkara yang boleh meruntuhkan nama baik keluarga. Ayah Azman cuba melindungi keluarga dengan menyembunyikan segala-galanya, termasuk keberadaan Halim. Tapi kini, rahsia itu mulai terbongkar dan kita semua perlu bersedia menghadapi akibatnya. Wan Nur Aisyah menunduk, air matanya mengalir perlahan. "Saya tak sangka, selama ini kita hidup dalam bayang-bayang rahsia yang besar." Azman menegakkan badan. "Kita tak boleh lari dari kebenaran lagi. Aku akan cari Halim, dan kita perlu tahu apa yang sebenarnya berlaku." Salmah tersenyum pahit. "Berhati-hati Azman, ada pihak yang tak mahu Halim ditemui. Mereka akan cuba menghalang kita." Sementara itu, di luar rumah, bayang-bayang gelap bergerak perlahan di celah-celah pokok rambutan. Sesosok figura misteri mengawasi rumah itu dari jauh, telepon bimbit di tangan berkelip dengan mesej baru masuk. Mereka sudah tahu masa untuk bertindak. Dalam hati Wan Nur Aisyah, Azman, dan Faizal, satu persoalan semakin membara. Siapakah musuh sebenar yang berusaha menyembunyikan kebenaran? Dan apakah harga yang sanggup mereka bayar demi menjaga keluarga? Disinilah kisah mereka memasuki babak baru yang penuh dengan bahaya, pengkhianatan, dan pilihan yang sukar. Apakah mereka mampu bertahan, atau rahasia lama ini akan memusnahkan segalanya? Jawabannya menanti di episode seterusnya. Malam itu, rumah Wan Nur Aisyah dipenuhi dengan keheningan yang berat. Lampu meja yang malap memancarkan cahaya keemasan, mencipta bayang-bayang panjang di dinding kayu yang sudah lusuh. Wan Nur Aisyah duduk di kerusi goyangnya, selendang sutera merah jambu melilit lembut di bahunya, manakala Azman berdiri di tepi tingkap, matanya memandang jauh keluar, menembusi kegelapan malam yang dingin. Faizal pula duduk bersebelahan, tangan bersilang, wajahnya penuh resah. "Tuan-tuan, kita sudah masuk ke dalam permainan yang lebih besar daripada yang kita sangka," bisik Salma, memecah keheningan dengan suara yang tenang, tetapi penuh berat. Mereka yang mahu rahsia ini kekal tersembunyi, bukan sahaja takut pada kebenaran, malah sanggup melakukan apa saja untuk melindungi kepentingan mereka. Azman mengunci mata pada Salma. "Siapa mereka, makcik? Dan apa yang mereka mahu?" Salmah menghela nafas panjang. "Mereka adalah bayang-bayang yang bersembunyi di sebalik kejayaan keluarga kita, orang-orang yang selama ini mengawal segala-galanya dari belakang tabir. Mereka tidak mahu Halim ditemui, kerana Halim membawa rahsia yang boleh menggugat kuasa dan kekayaan mereka." Wan Nur Aisyah menggenggam tangan Azman. "Kita tak boleh biarkan mereka menang. Kita kena kuat untuk keluarga kita." Faizal menambah, "Tapi bagaimana kita nak tahu siapa musuh sebenar? Dan bagaimana nak lindungi diri kita?" Tiba-tiba telefon bimbit Azman bergetar. Dia mengangkatnya dengan tangan yang sedikit bergetar, membuka mesej yang baru masuk. Skrin memaparkan satu ayat ringkas tetapi mengancam, "Berhati-hatilah, langkahmu diperhatikan." Semua terdiam, kesunyian malam seolah-olah semakin pekat. Di luar tingkap, bayang-bayang pokok kelapa bergoyang perlahan, menyembunyikan rahsia yang lebih gelap dari malam itu sendiri. Wan Nur Aisyah menunduk, suara serak, "Ini bukan lagi tentang kita sahaja, ini tentang hidup dan mati." Azman menatap wajah ibu mentuanya. "Kita sudah tiada pilihan lain, kita akan cari Halim walau apapun risikonya." Salmah mengangguk, "Saya akan bantu kalian. Kita perlu bersatu dan berhati-hati." Mereka bertiga berpelukan seketika, mencari kekuatan dalam kehangatan itu. Namun di dalam hati masing-masing, terbit satu persoalan yang membakar. Siapakah yang mengirim mesej ancaman itu? Dan sejauh mana bahaya yang menanti mereka? Di luar rumah, di sudut gelap jalan kampung, seorang lelaki bertopeng mengangkat telepon, tersenyum sinis. Mereka sudah mula bergerak, masa untuk kita bertindak semakin hampir. Malam itu menandakan permulaan babak baru, babak penuh intrik, pengkhianatan dan keberanian, dan hanya masa yang akan menentukan siapa yang akan menang dalam permainan berbahaya ini.
Pagi berikutnya, mentari menyinari kampung Sungai Petani dengan kehangatan yang biasa, tetapi di dalam rumah Wan Nur Aisyah, udara terasa tegang dan penuh was-was. Wan Nur Aisyah mengenakan baju kurung moden berwarna merah marun, kainnya beralun lembut mengikuti gerak langkahnya yang perlahan. Sebuah rantai emas nipis melingkar di lehernya, berkilau samar di bawah cahaya pagi. Wajahnya yang biasanya tenang kini syarat dengan kebimbangan, matanya yang gelap menatap cawan teh yang belum diminumnya. Azman masuk ke ruang tamu dengan langkah serius, memakai baju kemeja lengan panjang berwarna kelabu dan seluar hitam. Di tangannya tergenggam telepon bimbit yang baru sahaja berdering beberapa kali. "Wan, saya ada berita," katanya dengan suara berat. Wan Nur Aisyah mengangkat kepala. "Apa pula kali ini?" Azman meletakkan telepon di atas meja dan menarik nafas panjang. "Saya berjaya mengesan lokasi Halim. Dia masih hidup dan berada di sebuah kampung terpencil di Perlis. Tapi ada halangan besar. Dia dijaga ketat oleh kumpulan yang tidak mahu dia ditemui." Faizal yang baru tiba dari bilik, wajahnya tegang. "Mak, apa rancangan kita sekarang? Kita tak boleh biarkan Halim terus tersembunyi." Wan Nur Aisyah mengangguk, "Kita kena berhati-hati. Ini bukan sekadar pencarian biasa, ada nyawa yang dipertaruhkan." Mereka bertiga duduk bersama, merancang langkah seterusnya dengan teliti. Azman mengeluarkan peta kecil dan menandakan lokasi yang telah dikenal pasti. "Saya akan ke sana malam ini bersama beberapa orang yang boleh dipercayai." Wan Nur Aisyah menatap anak dan menantunya dengan mata penuh harapan. "Jagalah diri kalian, jangan ambil risiko yang tidak perlu." Petang itu, Azman bersiap dengan perlengkapan ringkas, baju kemeja hitam, seluar jeans dan kasut sukan. Sebelum berangkat, dia memeluk Wan Nur Aisyah erat, merasakan kekuatan yang datang dari kehangatan itu. "Saya janji akan jaga diri dan bawa Halim pulang." Wan Nur Aisyah tersenyum, walaupun hatinya berat, "Aku percaya pada kamu." Dalam perjalanan ke Perlis, Azman merasakan setiap kilometer membawa dia lebih dekat ke kebenaran yang selama ini tersembunyi. Namun bayang-bayang ancaman sentiasa menghantui, membuat hati berdebar tak menentu. Sementara itu, di sebuah rumah buruk di pinggir kampung, seorang lelaki bertopi dan berjaket hitam memerhatikan skrin komputer yang memaparkan pergerakan Azman. Dengan senyuman sinis dia berkata, "Mereka sudah bergerak. Masa untuk kita bertindak sudah tiba." Di sebalik kegelapan malam, bahaya semakin mendekat. Siapakah lelaki misteri yang mengawasi Azman? Apa rancangan mereka? Dan apakah Azman akan berjaya menemukan Halim sebelum terlambat? Misteri semakin tebal dan perjalanan mencari kebenaran masih jauh dari selesai.